So okay, mula-mula pergi kat new product ni. Lepas tu pergi kat media center. Lepas tu sini tekan ni, go to media center ni. Tekan upload image. Okay, so gambar yang dalam tu kan, ada 78 gambar tu, drag, masukkan dalam ni. So biar dia upload semua dulu. Dia sekali upload ni, dia boleh upload sampai 200 gambar. Tapi dimension kena tengok lah. 330 ke 5000 saja. Dia kena bentuk square. Kalau 330 kali 330. Kalau tak square, dia akan reject. So, tunggu je lah sampai semua successful ni. Okay, rasa dah tak suruh, confirm upload. Okay. Lepas tu, saya akan bagi satu Excel. Okay, Excel ni, Excel dia macam ni tau. Dalam Excel ni, dah sedia ada link ni. Tapi link ni kena delete. Sebab ni adalah link yang store lain punya. So jangan guna link store lain lah. So, nak ambil link ni, letak kat produk image satu ni. Nak ambil link dia ni. Sekejap. Dia kena pergi balik dekat apa nama gambar tadi, media center tadi. Okay, produk pertama kat sini, gambar ni copy ni kan. So copy link ni, pergi balik kat Excel tu, paste. Okay. Tak payah nak paste banyak-banyak gambar. Maksudnya tak payah nak link tu, ambil link gambar pertama je cukup. Dia cukup syarat je. Nanti kita akan edit juga. Dalam Excel ni, saya dah update dah semua produk. So, just tinggal copy link je. Okay, dah siap copy link 10 tu. Savekan dia. Lepas tu boleh tutup. Pergi balik kat media center. Okay, lepas tu lihat produk ni. Bug manage, bug add.
Upload file. Upload file. Ambil file tadi Excel tadi. Ini dia tengah loading lah. Dia untuk upload file ni, dia kata satu file tu kena less than 10 meg. So yang file tadi dia 9.09 meg. So, okay lah, just nice. So maksudnya sekali upload ni mungkin dalam 10 produk. Tengoklah size macam mana kan. Yang paling lama nak tunggu dia loading je lah. Okay, tak ada lah lama sama dalam 3 minit tu settle lah. Okay, nampak ni 10 succeed, 10 in total. Tadi saya try-try tu yang masa nak try benda ni, kalau kata dia fail, dia akan cakap okay, berapa fail, berapa succeed, berapa total. So ni semua 10 succeed lah. So nak check balik pergi kat manage product. So, dah aktif 10 dah. Tapi dia to be improve lah sebab tadi kan just satu picture je kan. Tak kisahlah nanti kita boleh come back untuk edit balik. So tu cuma untuk uploadkan janji dah 10 naik kan. So nak pergi tengok sama ada benda tu dah live ke belum. Pergi kat setting ni. Ha, copy and store URL ni. Tengok kena keluar tak? So dah keluar dah? Tadah! Okay, dah boleh start record lah.